Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat everybody. Saya Akmal Nazri. Selamat datang ke Pentaksiran Sumatif. Apa khabar murid-murid semua? Alhamdulillah sihat. Terbaiklah. Saya pasti murid-murid seperti macam, Pentaksiran Sumatif ni apa pula Abang Akmal? Jangan risau, jangan pening kepala, bukan saya akan terangkan, tetapi kita akan bersama dengan seorang tetamu. Siapakah beliau? Jom kita tengok. Yap, saya pasti anda pun dah lihat siapakah beliau. Ini dia Tuan Maksum. Assalamualaikum Tuan, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Baik, sebelum kita ingin menaikkan banyak soalan mengenai Pentaksiran Sumatif ini kepada Tuan Maksum, saya juga ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat kita kali ini, iaitu Cikgu Suhaili. Apa khabar Cikgu Suhaili? Alhamdulillah sihat. Okey, baik. Ha, Tuan Maksum, katanya Pentaksiran Sumatif kali ini dia ada kena mengena dengan instrumen. Betul ke Tuan Maksum? Betul, betul. Ha, jadi tanpa buang masa, jom kita mulakan perbincangan kita mengenai Pentaksiran Sumatif di dalam pemasangan instrumen. Silakan Tuan. Terima kasih Akmal. Sama-sama. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Tuan-tuan dan puan-puan, berkaitan dengan Pentaksiran Sumatif ini, komponen yang paling utama yang akan kita bincangkan ialah berkaitan dengan pemasangan instrumen. Sebelum itu kita berkenalan dulu apa yang dikatakan instrumen. Instrumen ni sebenarnya alat yang kita gunakan untuk kita mengukur sejauh mana ataupun kita menguji sejauh mana anak murid kita dah faham dan dah tahu dan dah boleh buat. Tahu, faham dan boleh buat terhadap sesuatu disiplin mata pelajaran itu. Jadi itu yang kita gunakan instrumen. Instrumen dalam pentaksiran itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, instrumen ini berkaitan dengan ini juga saya akan menyentuh tentang pemasangan instrumen. Yang pertama sekali ialah instrumen pentaksiran objektif aneka pilihan, dan yang kedua ialah pemasangan instrumen pentaksiran subjektif. Kita berkenalan dulu dengan kedua-dua, apa yang dikatakan dengan item ini. Item ialah perkara atau alat yang digunakan untuk mendapatkan respons yang merupakan maklumat yang boleh dipertimbangkan dalam pentaksiran ataupun pengukuran konstrak. Itulah item. Konstrak, Akmal tahu konstrak, Akmal? Masya Allah, dah 10 tahun saya tinggalkan. Konstrak itu ialah dimensi. Apa dimensi yang kita nak bangunkan dalam diri murid? Yang paling asasnya, konstrak ini terdiri daripada konstrak pengetahuan, kefahaman, kemahiran. Kalau pentaksiran sumatif ni lebih kepada kemahiran kognitif, dan seterusnya nilai. Itu konstrak. Konstrak. Jadi item ini kita menggunakan sesuatu konten mata pelajaran itu untuk mengukur konstrak. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, item ini kita klasifikasikan kepada dua. Yang pertama ialah item pengingatan ataupun recall. Item ini memerlukan murid mengingat sesuatu fakta ataupun banyak fakta berkaitan dengan mata pelajaran yang mereka pelajari untuk menjawabnya. Kalau tak ingat, maknanya memang tak boleh jawab. Maknanya perlu menghafal. Itu pengingatan. Yang kedua ialah item pemikiran ataupun thinking. Thinking ni di samping dia ada menghafal maklumat-maklumat tertentu, mereka juga perlu berkemahiran, mempunyai kemahiran berfikir untuk menjawab soalan-soalan tersebut ataupun item-item tersebut. Jadi dua klasifikasi item ini dalam setiap instrumen pentaksiran. Baik. Jadi kalau saya dapat lihat kan tuan, ada recall dan juga thinking dalam klasifikasi item. Tapi sebenarnya apakah yang ditaksir dalam setiap pentaksiran tu tuan? Mungkin boleh terangkan lebih terperinci bagi murid-murid ini. Itu yang dimasukkan oleh Tuan Maksum. Ya, sebenarnya yang ditaksir dalam setiap item ataupun dalam instrumen pentaksiran ialah konstrak. Kita berbalik juga kepada konstrak. Tadi konstrak tu. Maknanya kita menggunakan tajuk yang ada dalam sukatan pelajaran ataupun kita kenali sekarang ini dokumen standard curriculum
dan juga pentaksiran, kandungan itu kita gunakan untuk kita menguji konstrak itu. Sama ada konstrak pengetahuan, pemahaman, pemikiran dan juga nilai. Baik. Itu sebenarnya yang kita uji. Okey. Faham ya, murid-murid? Yeah. Terbaik. Okey, teruskan. Seterusnya. Kita lihat apakah item yang dikatakan item objektif aneka pilihan. Item objektif aneka pilihan itu mungkin Akmal boleh tunjuk contoh kertas soalan yang kita ada tu. Buka di muka surat 1, mungkin ada beberapa item. Itu soalan PMR tahun 2012-2013 ya. Bukan soalan semasa. Betul. Okay. Mungkin Akmal boleh buka tengok yang dikatakan item objektif aneka pilihan, iaitu dia. Tuan-tuan dan puan-puan, item objektif aneka pilihan ini dia ada 4 pilihan jawapan. Jadi murid dia perlu jawab satu saja. Okay. Dan item objektif aneka pilihan ini bersifat dikotomos. Jawapan dia satu saja. Tak ada jawapan lebih daripada itu. Itu item objektif aneka pilihan. Ya, ataupun kita panggil dia bersifat objektif. Baik. Objektif. Dan sebenarnya banyak lagi bentuk item objektif ni, tapi yang saya utarakan di sini hanyalah item objektif aneka pilihan, ya. Okey. Okey, Akmal? Okey, seterusnya item subjektif. Okey. Item subjektif ni bersifat subjektiviti dalam respon penskoran, dan penskoran dia berbentuk polytomous. Polytomous ni kita menerima pelbagai bentuk jawapan. Baik. Pelbagai bentuk jawapan. Dia bukan terdiri daripada satu jawapan. Okey. Kemudian yang kedua, calon-calon ataupun murid-murid memberi respon mengikut tugasan. Dan yang ketiga, memberi ruang kepada calon mempamerkan kedalaman pengetahuan dan kemahiran kognitif mereka. Berbeza dengan item objektif tadi, item subjektif ni dia boleh mengukur konstrak yang lebih luas. Mungkin kalau kita lihat kalau soalan-soalan esei tu, soalan-soalan subjektif, dia sebenarnya memberi ruang banyak kepada murid untuk mengemukakan idea. Betul. Betul. Itu item subjektif. Okay. Itulah dia mengenai item subjektif. Saya pasti murid-murid dapat bezakan kan, yang mana kalau objektif ada ABCD seperti mana yang Tuan Maksum terangkan, dan subjektif inilah yang akan mengukur sejauh mana anda faham dengan mata pelajaran tersebut. Baik, banyak yang kita nak bincangkan mengenai pemasangan instrumen ini kepada anda semua. Jangan ke mana, selepas ini kita akan kembali. Baik, masih lagi menyaksikan Pentaksiran Sumatif bersama dengan saya, Akmal Nazri. Tanpa membuang masa, jom kita sambung kita punya perbincangan ni. Boleh tuan? InsyaAllah boleh. Okey, jom kita. Okey, terima kasih Akmal. Sama-sama. Dalam sesi ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita akan melihat kaedah dan proses yang melibatkan pemasangan instrumen. Okey. Okey. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Yang pertama sekali, kita mulakan dengan pemasangan instrumen objektif aneka pilihan. Item objektif aneka pilihan ini, yang pertama sekali, pegawai-pegawai yang terlibat dengan pembinaan pemasangan instrumen objektif aneka pilihan ini, pastikan setiap item objektif aneka pilihan itu telah diperauji. Perauji itu maksudnya kita dah uji, perauji kan kita dah bawa item-item itu kepada murid-murid, sampel kita, kita ambil dan diperaujikan, kita dapat statistik dia. Dan juga rujuk instrumen-instrumen pentaksiran tahun-tahun sebelumnya untuk kita memastikan supaya tidak ada pengulangan item dalam instrumen tersebut. Kemudian yang kedua, pegawai yang terlibat dengan pemasangan instrumen ini mesti merujuk kepada statistik praujian. Statistik praujian ini nanti kita akan melihat slide berikutnya. Boleh. Dan perkara-perkara yang perlu diperhatikan ialah pertama sekali p-value, MCS. P-value itu merujuk kepada bilangan murid yang memilih sesuatu option, sama ada option A, B, C atau D. Kemudian MCS itu merujuk kepada mean criterion score, iaitu kumpulan murid yang memilih sesuatu option itu, sama ada murid berpencapaian rendah, sederhana ataupun tinggi. Kemudian kita lihat juga R point by serial. R point by serial inilah Rush model, di mana kita melihat di situ ialah keupayaan sesuatu item itu mendiskriminasi
kumpulan-kumpulan murid yang berpencapaian yang berbeza-beza ini. Kemudian delta. Delta itu merujuk kepada aras kesukaran sesuatu item. Okay. Perkara ketiga yang perlu diperhatikan ialah pertama, pastikan ujian mengikut piawai lembaga peperiksaan. Yang pertama sekali, perkara ini kita perhatikan min ujian. Min ujian ini ialah purata ujian. Purata ujian ini merujuk kepada kalau soalan objektif aneka pilihan itu instrumennya mengandungi 40 soalan, purata ujian ini mestilah 20. Kalau dia 50, mestilah 25. Separuh daripada jumlah soalan itu. Min ujian ini merujuk kepada peratus murid boleh menjawab semua betul. Ya, okay, 20. Kemudian min delta. Min delta ni merujuk kepada purata aras kesukaran. Maknanya min delta tu mesti dalam lingkungan 13. Nanti saya akan terangkan bila kita tengok pada statistik. Kemudian kita ada min RPBIS. Min RPBIS ini semakin tinggi semakin baiklah. Dia mesti lebih daripada 0.200. Kalau dia kurang daripada itu, maknanya dia tak boleh dipasang. Kemudian kita lihat prinsip sistem 9 poin. Sistem 9 poin ini mesti dipatuhi. Kita akan lihat slide berikutnya nanti. Kemudian mematuhi jadual spesifikasi ujian ataupun JSU. Kita melihat dari segi aras, kesukaran, konteks dan juga konstrukt. Seterusnya, ini yang saya katakan tadi, statistik praujian. Ya, data analisis data praujian item objektif saja. Option 2 A, B, C atau D. Yang warna hijau ada star D itu, itulah jawapan bagi soalan itu. P-value itu merujuk kepada peratusan murid memilih sama ada option A atau B atau C atau D. Kalau kita rujuk di situ, yang memilih A itu ada 11.7%. B 8.6%, C 5.5%, D 74%. Mana D itu tinggilah. Kemudian Akmal, MCS itu juga kita perhatikan. MCS itu tadi saya sebut kumpulan murid yang memilih sesuatu option itu. Kalau dia bawah daripada 12.5, memang murid itu berpencapaian rendah. 12.5 ke atas dia daripada sederhana ke pandai. Jadi kumpulan murid pandai dan sederhana itu dia tidak ada di A, B, C. Semua dah pergi kepada D. Kepada D. Dia, mana dia memilih jawapan yang betul lah. Yang betul. Situ. Yep. Kemudian RPBIS. RPBIS ni R point by serial, di mana yang ini merujuk kepada keupayaan item itu mendiskriminate kumpulan pelajar tadi, mendiskriminasi. Diskriminasi maksud saya ini membezakan kumpulan murid pandai, kumpulan murid yang sederhana kurang, dan yang rendah. Jadi makin tinggi itu, kalau di situ dia ada 0.463, maknanya dia makin baguslah, cantiklah item itu dan boleh kita gunakan. Delta itu merujuk kepada aras kesukaran. Aras kesukaran ini kita ada range dia daripada 8.5 sampai 12, itu aras rendah, mudah. 12.1 sampai 14 adalah item yang sederhana, manakala 14.1 ke atas sehinggalah 16.5, kita stop, kita berhenti dekat 16.5, itu aras tinggi. Jadi kalau item ini kita rujuk tengok kepada statistik ini, dia merupakan item yang apa tu? Mudah ke, sederhana ataupun tinggi? Yang ini tinggi. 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 Sebenarnya item ini rendah. Rendah. Kita rujuk sebab pada ramai yang menjawab dengan D. Betul. D. Yeah. Kita boleh tengok pada p-value tadi. P-value dia 74%. Kemudian delta dia 10.4. 10.4 dia rendah. Ini selalu soalan nombor 1 atau 2 lah ni. Tak semestinya lah. Tengok semestinya. Kemungkinan berada di mana-mana. Tapi ada setengah instrumen itu dia menyusun mengikut aras kesukaran. Ada setengah instrumen dia menyusun mengikut tajuk, konteks. Ini statistik praujian. Jadi kita gunakan statistik ini untuk kita pilih item-item sebelum kita pasang menjadi satu instrumen yang lengkap. Seterusnya, instrumen subjektif pula. Subjektif ni kita tak ada buat praujian setakat ini sebab dia proses dia memang agak rumit sikit kalau kita menggunakan kaedah praujian. Tapi kita gunakan kepakaran guru-guru yang merupakan panel-panel penulis item kita. Kita bincang bersama untuk memastikan aras kesukaran dia. Yang pertama, item pemasangan instrumen subjektif ini, pastikan item telah dinilai mengikut sistem 9 poin.
Okey. Okey, seterusnya mesti merujuk instrumen-instrumen tahun sebelumnya untuk mengelakkan item-item daripada berulang dari tahun ke tahun. Dan yang ketiga, menepati jadual spesifikasi ujian. Kita kena pastikan konteks, konstrak, aras kesukaran dan klasifikasi item itu menepati piawai lembaga dan sediakan peraturan pemarkahan. Peraturan pemarkahan ini penting bagi item subjektif. Okey. Okey. Baik, seterusnya. Seterusnya, inilah yang dikatakan sistem 9 poin. Okay. Sistem 9 poin dia melibatkan 3 aspek. Yang pertama, keakuran, ketepatan dan kejelasan dan juga kesesuaian. Kalau keakuran tu dia ada 3 lagi perkara yang perlu dirujuk. Mesti akur dengan kurikulum, mesti akur dengan peluang dan mesti akur dengan spesifikasi. Kalau dia tak akur, memang item tu kita tolak. Okay. Kemudian ketepatan dan kejelasan. Ketepatan dan kejelasan dia melibatkan konstrak. Konstrak yang kita nak tanya dalam sesuatu item itu mestilah tepat. Kemudian tajuk yang kita gunakan untuk mentaksir konstrak itu juga mesti jelas. Kemudian kejelasan melibatkan persembahan item itu mesti jelas dan boleh dibaca dan mudah difahami. Okay. Kemudian yang ketiga, kesesuaian. Kesesuaian dia merujuk kepada aras kesukaran. Item itu kalau kita kata di aras rendah, mestilah di aras rendah. Dan pastikan prinsip kita pemasangan item, pemasangan instrumen melibatkan 50% item aras rendah, 30% aras sederhana dan 20% aras tinggi. Kemudian yang kita tanya itu mestilah penting. Bukan perkara-perkara sisipan, mestilah perkara yang terkandung dalam kurikulum. Kemudian adil. Adil ni melibatkan kepada semua gender ataupun semua kumpulan. Ya, jangan ada yang bias ataupun memberi kelebihan kepada kumpulan-kumpulan tertentu. Itu yang kita katakan sistem 9 poin, Akmal. Sistem 9 poin ini memang Malaysia punya, Malaysia yang bangunkan. Okey. Okey. Itu seterusnya. Itu saja. Okey, baik. Baik, murid, kita nak berhenti rehat dulu tuan eh. Pada anda semua jangan ke mana, selepas ini kita akan kembali lagi dalam pentaksiran Sumatif. Murid-murid masuk ke kelas kerana kita dah pun kembali lagi dalam pentaksiran Sumatif bersama dengan saya Akmal Nazir dan juga Tuan Maksum. Tuan, jom kita sambung balik kita punya perbincangan. Boleh ke? Boleh. Okey, okay, terima kasih. Sama-sama. Akmal. Okey, baik. Seterusnya saya akan sambung penerangan ini berkaitan dengan penghasilan dan percetakan instrumen. Okey. Baik. Sebelum dicetak, proses yang pertama yang akan dilakukan ialah mesyuarat penilaian draft akhir. Kertas soalan ni baru draft, kertas instrumen pentaksiran. Pegawai pembina perlu menyediakan perkara-perkara berikut. Yang pertama, draft akhir instrumen ikut reka letak yang betul. Kemudian jadual spesifikasi ujian, analisis item ataupun statistik praujian bagi item objektif aneka pilihan dan kad item objektif aneka pilihan. Kemudian jawapan dan peraturan pemarkahan bagi item subjektif. Okey, kertas soalan tahun-tahun sebelumnya, itu 3 tahun sebelum sebelumnya, tahun-tahun lepas, kamus untuk kita merujuk ejaan dan istilah-istilah dan buku-buku istilah, mungkin bagi setengah mata pelajaran dia ada istilah-istilah khusus, kemudian buku teks dan juga buku rujukan yang berkaitan. Dan seterusnya, sukatan pelajaran ataupun dokumen standard curriculum dan pentaksiran ataupun DSKP. Ini perkara yang kita perlu rujuk. Seterusnya, mesyuarat jawatankuasa penilaian draft akhir. Tugas jawatankuasa mesyuarat penilaian draft akhir ini ialah memastikan yang pertama sekali kesepadanan item dengan jadual spesifikasi ujian. Kalau tak sepadan maknanya instrumen itu ada masalah. Yang kedua, memastikan format instrumen kita betul. Format ni kalau mungkin ada kertas satu soalan objektif aneka pilihan, kertas 2 subjektif, itu contoh format. Yang kedua, memastikan arahan soalan jelas. Ketiga, keempat, memastikan keseluruhan soalan jelas dari segi idea, arahan dan juga aras kesukaran. Kemudian seterusnya, memastikan sistem 9 poin dipatuhi. Ini baru draft. Baik. Kemudian diadakan pula mesyuarat
kajian semula. Dalam mesyuarat kajian semula ini, draft kertas soalan tadi perlu diteliti secara keseluruhannya. Kemudian setiap item yang ada dalam instrumen pentaksiran itu juga perlu diteliti satu persatu. Kemudian memastikan instrumen mencakupi semua konstrak yang hendak ditaksir dan seterusnya memastikan setiap item boleh membezakan tahap pencapaian murid. Ini yang tadi yang saya sebut Akmal sebagai boleh mendiskriminasi kumpulan pencapaian murid ini. Setiap item itu. Okay. Kemudian taburan tahap kesukaran yang sesuai. Kemudian seterusnya jawapan sesuai dengan tugasan soalan. Bagi item subjektif, kita tengok itemnya, soalannya dan juga kita tengok jawapannya. Baik. Okey, kemudian menentukan sama ada sesuatu soalan ditolak atau disimpan. Soalan ataupun item tadi ditolak, disimpan ataupun perlu diganti. Disimpan untuk perhatian ataupun perlu diganti. Kalau ada penggantian, kalau ada pembetulan, kena buat serta-merta ketika itu juga. Okay. Ini draft soalan dalam mesyuarat kajian semula. Seterusnya, bila selesai mesyuarat kajian semula itu, barulah kita sediakan manuskrip kertas soalan ataupun kita sebut sebagai instrumen pentaksiran tadi. Ini baru manuskrip. Dan pegawai pembina perlu menyerahkan fail hijau kepada ketua unit ataupun pengerusi mesyuarat kajian semula tadi. Dalam fail hijau ini, mesti ada manuskrip kertas soalan, soft copy kertas soalan ataupun soft copy instrumen pentaksiran tadi, soft copy grafik, kad item, kemudian bahan-bahan panel dan juga senarai panel yang terlibat dengan penilaian item, jawatankuasa mesyuarat kajian semula, kemudian pegawai pembina perlu memusnahkan soft copy soalan-soalan yang berkaitan dengan instrumen tersebut. Kemudian pengerusi mesyuarat tadi akan menerima fail dan dia dah buat semakan. Kemudian dah buat semakan dan seterusnya pembetulan-pembetulan itu telah dibuat. Ketua unit ataupun ketua mesyuarat, pengurusi mesyuarat tadi akan menyerahkan kepada unit penyuntingan untuk disunting dan seterusnya persediaan untuk mesyuarat kumpulan. Ini lagi Akmal, proses yang seterusnya, ini pracetak. Bila ketua unit penyuntingan dah terima, ketua unit penyuntingan dan pegawai-pegawai penyunting yang terlibat dengan mata pelajaran tertentu akan menyediakan manuskrip tadi dalam bentuk kamera ready copy ataupun kita panggil CRC. Jadi pegawai-pegawai penyunting akan membaca bersama-sama dengan pegawai. Kemudian disediakan selepas pembacaan itu, disediakan manuskrip untuk mesyuarat kumpulan. Bila dalam mesyuarat kumpulan, kalau ada pembetulan, perlu dibetulkan lagi. Kemudian dah selesai semua pembetulan itu, barulah diserahkan kepada ketua penolong pengarah. Ketua penolong pengarah akan menyerahkan kepada manuskrip kepada timbalan pengarah dan juga pengesahan perlu dibuat oleh timbalan pengarah dan seterusnya kita serah kepada sektor pencetakan untuk menguruskan pencetakan ataupun kita panggil sebagai jawatankuasa CRC tadi. Okey. Seterusnya, Akmal. Ini semakan-semakan yang sebelum kita kita perlu buat sebelum percetakan banyak. Baik. Jadi dia ada lagi peringkat untuk kita menyemak dan pencetak biasanya akan hantar kepada kita salinan kertas instrumen pentaksiran tadi itu sebelum dicetak banyak dan kita akan semak seterusnya. Jika ada pembetulan kita betulkan lagi, jika tak ada kita approve untuk percetakan banyak. Dan selepas percetakan banyak itu barulah kita libatkan di sini dia melalui proses seterusnya iaitu pengesahan pengarah peperiksaan. Jadi kita semak lagi kertas instrumen itu. Ini pengarah pemeriksaan akan mengesahkan nanti. Pegawai-pegawai pembina, timbalan pengarah kanan semua akan mengesahkan sama ada kertas instrumen itu bebas daripada sebarang kesilapan ataupun kalau ada kesilapan kita perlu sediakan pembetulan errata kita panggil dan kemudiannya ialah pengesahan pengarah. Dan selepas itu bolehlah kertas itu digunakan untuk calon-calon menduduki peperiksaan. Baik, itu yang dapat saya sampaikan untuk slot inilah. Kemal Okay. Baik. Okey. Tuan, mungkin saya nak tanya juga kepada tuan sendiri kan. Kalau kita dapat tengok kan sebenarnya lembaga peperiksaan sangat memandang serius dan cukup ketat kan apabila orang kata apa membina instrumen apa sahaja bentuk-bentuk soalan kan. Jadi mungkin tuan juga boleh terangkan kenapa lembaga peperiksaan ataupun LP ini cukup ketat di dalam pembinaan instrumen ini, tuan. Ya.
pembinaan instrumen kita tetapkan dalam proses mempunyai proses yang sangat ketat ni kerana tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tengok peringkat SPM misalnya, SPM kita melibatkan persijilan. Betul. Jadi instrumen pentaksiran kita itu mestilah instrumen yang mantap, menepati piawai supaya apabila murid-murid kita yang menduduki peperiksaan ini dapat keputusan dan keputusan itu diiktiraf oleh badan-badan pentaksiran antarabangsa ataupun juga untuk membolehkan murid-murid kita menduduki menyambung pelajaran di institusi-institusi pengajian tinggi dalam negara ataupun luar negara. Dan kalau di peringkat menengah rendah yang mungkin tidak ada peperiksaan SPM, bukan untuk tujuan pensijilan, sebenarnya instrumen yang kita bina ini mesti menepati piawai-piawai itu supaya apa yang kita laporkan nanti kepada masyarakat adalah perkara yang sebenarnya. Maknanya kalau macam Akmal, kalau macam Akmal, sejarahlah contoh. Dia dapat, kalau dalam PBS ini, pentaksiran berasaskan sekolah, kita akan keluarkan keputusan Akmal sejarah dia dapat tahap penguasaan 6 ataupun TP6. Itu tinggi lah tu. Oh, Alhamdulillah. Tinggi. Jadi, tinggi itu apa? Apa bagus, cemerlang. Bagus, cemerlang. Itu pentaksiran yang mudah lah kita kata. Tapi dalam PBD nanti, tahap penguasaan itu kita akan ada deskriptor. Maknanya dia cemerlang itu apa? Pengetahuannya macam mana? Kefahaman dia terhadap topik itu macam mana? Boleh menghurai, boleh menilai dan sebagainya. Baik. Jadi itulah kepentingannya kita mengawal kualiti itu. Okey, tuan. Mungkin tuan juga boleh berikan rumusan secara ringkas dan padat kan mengenai pembinaan instrumen. Apa yang tuan dah terangkan tadi? Silakan. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya pembinaan instrumen ini dia melalui proses yang sangat agak lama lah, agak lama dan mengalami ataupun mengikuti proses-proses yang ketat untuk kita menjamin kualiti sesuatu instrumen pentaksiran itu. Kualiti ini sangat penting bagi bukan saja untuk kita menjaga nama baik apa nama kerajaan, tetapi juga sistem peperiksaan kita dan juga sistem pendidikan kita seterusnya. Betul. Jadi apa yang kita laporkan, apa yang anak murid kita alami dalam sesuatu pentaksiran itu, yang kita laporkan itu adalah satu laporan yang sangat bermakna dan sangat boleh diterima oleh semua pihak. Okey, terima kasih Tuan Maksud dan juga jurubahasa isyarat kita Cikgu Suhaili kerana bersama-sama di dalam perbincangan kita kali ini, iaitu pentaksiran Sumatih. Baiklah, kita akan jumpa lagi. Saya Akmal Azri. Assalamualaikum. Sentiasa jaga diri. Okey, bye-bye. Bye-bye.